Gelombang keempat COVID-19 sedang melanda tegas pakar kesihatan. Hey guys, Wing sini. Selamat datang ke channel Wing Horn dan juga terima kasih atas sokongan anda kepada channel Si Anak Malaysia ini. Dan jangan lupa subscribe ke YouTube channel Wing ini ya. Walaupun dinafikan pihak berkuasa, pakar kesihatan menegaskan negara kini sedang berdepan gelombang keempat jangkitan COVID-19. Bekas Timbalan Menteri Kesihatan, Dr. Lee Boon Chiaw berkata, gelombang keempat bermula pada 1 April lalu dan beliau meramalkan angka COVID-19 akan melonjak dalam tempoh beberapa minggu akan datang. Gelombang tidak bermula apabila sifar kes dicatatkan. Ia bermula apabila kes merosot. Kemudian, jangkitan dijangka meningkat lagi. Pada 17 April, Menteri Kesihatan Dr. Adam Baba berkata, negara masih berdepan gelombang ketiga jangkitan COVID-19. Kata beliau, gelombang keempat hanya akan berlaku sekiranya jangkitan tempatan ketiga gelombang semasa sudah mendatar atau mencatat sifar kes selama beberapa hari sebelum berlaku peningkatan kes baru secara mendadak.